Kenapa? Hahaha. Ngasih ngasih. Tengoklah berapa family jalan, lepas tu family motor. Tengoklah bila nak boleh jumpa sekali, tegur sekali. Tengok je lah dekat TikTok. Ah, ya kan? Nanti DM lah, DM ada? Ya? Nanti DM lah? Ah, tak tahu yang mana satu? Haa, okey, okey. Sedap tarik je. Haa? Sedap tarik je. Haa, ya. Dia kalau, kalau sunyi tak sedap. Haa. Dah function dah traffic light. Nasiblah korang. Ramai-ramailah menunggu. Tu jam tu. Ah, dah start dah jam kat sini. Alamak, lori ni. Belok kanan pula. Jam dah. Sebab traffic light kat depan tu. Makin jam lah. Makin tambah lah masa perjalanan. Profil line ada kamera tau. Tu ada kamera. Eh, bukan kamera ni, aku rasa sensor. Ha, dia tak silap aku ni mungkin smart traffic light kot. Ni baru 5:30 eh. Kau apa? Jam aku pukul, jam aku dah pukul 6. Mungkin 6:30 dekat aku 7 mungkin lagi jam lah. Tak lama juga traffic light dia ni. Oh, tiba-tiba tukar kuning. Oh, mungkin ada timer lah kot. Time-time peak macam ni dia tukar kuning. Oi, panjang gila barisan motor kat depan. Semut berkawat satu-satu hura hure. Semut berkawat satu-satu hura hure. Semut berkawat satu-satu. Ah, tak ingat dah lirik. Okay.
laju kak motor kak. Laju daripada motor saya ni kak. Tapi apakan daya, kita berhenti di traffic light yang sama. Style. Apa dia punya lampu signal dia? Tak nampak langsung dia. Tak perasan dia lampu signal dia macam tu. Itu tinted dah terbakar. Lebih bahaya betul lah. Apa otak dia lah. Dia rangkap sama dekat situ. Sini banyak anjing. Gini kalau tak perasan ni. Sampai ke rumah lah. Sampai ke dalam kereta lah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Test mic baru, test mic baru, test mic baru. Satu, dua, tiga. Kenapa sebut bahasa baku lah? Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Test mic baru, test mic baru. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga.